Beliau turut memaklumkan kerja-kerja baik pulih di kawasan berkenaan telah dilaksana. Kita dah mulakan sebenarnya. Kita akan holding kan kawasan tu, dan kita juga macam contohnya IWK sendiri, saya diberitahu telah juga membuatkan dipanggil audit integriti, dan semua ini kita akan laksanakan dengan bersekali. Semua permohonan kebenaran merancang pembinaan di ibu kota perlu disertakan dengan laporan geoteknikal yang disediakan oleh konsultan bertauliah.